Buat out ni favourite dulu. Ni api buat. Nak kena kuat lagi ke tak? Boleh nak kuatkan. Kuatkan je. Okay. Last terakhir kita masukkan udang. Sekejap je ni. Udang sekejap je. Warna bukan kuning lagi eh? Okay, boleh kuning lagi? Boleh, boleh, boleh. Nak kuning lagi pun boleh. Oh, okay, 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 okay. Bukan macam ni je. Okay, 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 okay. Right. Awak, apa kalau dekat Singapura kan, pun semua orang berpuasa juga. Betul tak? Yeah. Tapi macam menu berbuka.